Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'd Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati oleh Allah SWT InsyaAllah pada kali ini kita akan teruskan Tadabur kita daripada ayat daripada surah At-Taubah yang ke-58 sehingga ke-61 insya-Allah. Ayat yang ke-58 Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa minhum may yalmizuka fis sadaqati fa in u'tu minha radu wa illam yu'tau minha idza hum yaskhatul dan antara mereka ada yang mencela mu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai pembahagian sedekah sedekah zakat oleh itu jika mereka diberikan sebahagian daripadanya menurut kehendak mereka mereka suka dan memandangnya adil dan jika mereka tidak diberikan daripada zakat itu menurut kehendaknya maka dengan serta-merta mereka marah Ayat ini mendedahkan juga sebenarnya sebagaimana yang kita sebutkan sebelum ini pendedahan sifat-sifat orang munafik. Mereka ini tidak senang, mereka ini tidak suka dengan apa yang dilakukan oleh Nabi SAW. Sedikit saja perkara yang bagi mereka tidak betul dilakukan oleh Nabi, maka mereka akan war-warkan, mereka akan komen, mereka akan uh, kata macam-macam kepada Nabi SAW. Baik, berkenaan tentang turunnya ayat yang ke-58 ini berdasarkan riwayat di dalam Sahih Al-Bukhari daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu dia berkata ketika Nabi SAW mengagihkan harta yuqassimu qasman idh ja'ahu dhul khuwaisirah datang kepada nabi seorang lelaki iaitu dhul khuwaisirah at-tamimi dia berkata kepada nabi sallallahu alaihi wasallam i'dil ya rasulullah adillah wahai rasulullah maknanya dia tegur nabi minta kepada nabi supaya berlaku adil apa jawapan nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan riwayat ini wailak kecelakaan bagi kamu wa man ya'dil idza lam a'dil siapa lagi yang akan berlaku adil sekiranya aku tidak adil Nabi sallallahu alaihi wasallam ini utusan Allah Subhanahu wa taala tiba-tiba ada orang tegur nabi wahai nabi adillah sikit kalau bahasa kita sekarang ya dan kali ini nabi tidak dengar saja tetapi nabi jawab dan didengar oleh para sahabat yang lain sebagaimana yang diriwayatkan kalau Nabi sendiri tidak berlaku adil siapa lagi yang akan lebih adil daripada Nabi SAW hadis ini seterusnya Sayyidina Umar minta izin kepada Nabi untuk penggal ataupun bunuh lelaki yang mendakwa Nabi SAW itu tidak berlaku adil begitu juga dengan beberapa riwayat lain yang lebih kurang sama tentang perkara ini. Yang penting adalah orang-orang munafik ini mereka mementingkan kehidupan dunia, mereka langsung uh, tidak maknanya menyokong Nabi saw. Zahir dan batin mereka hanya menunjukkan iman mereka secara zahir saja, tetapi keimanan itu adalah keimanan yang dusta, ataupun keimanan yang palsu. Yang penting mereka ini sentiasa mencari peluang untuk komen dan juga menjatuhkan Nabi SAW dan kali ini mereka bertemu berkaitan dengan agihan sodakoh yang Nabi terima daripada orang-orang kaya lalu mereka mendakwa dan menganggap apa yang Nabi akan lakukan agihan itu hanya diberikan kepada orang-orang yang dekat dan rapat dengan Nabi SAW saja dan Nabi tidak berlaku adil dalam pembahagian ini. Sebab itu dalam ayat ini Allah mendedahkan wa minhum mayyal mizuka dan antara mereka ada yang mencelemu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadaqat mereka ini kalau diberi kalau dapat harta zakat kalau dapat harta apa-apa bahagian Walaupun dengan cara yang tidak adil, mereka pasti akan redha. tapi oleh kerana mereka tak dapat, itu yang mereka komplain, cakap sana, cakap sini dan seumpamanya. Jadi, wallah alam tuan-tuan dan puan sekalian, adakah sejarah berulang pada hari ini dengan begitu banyak uh, lembaga zakat Selangor sebagai contoh ataupun pusat pungutan zakat uh, mengagihkan ketelusan ada ISO kemudian ada audit didedahkan sana dan sini tetap juga akan ada orang yang sentiasa berkata itu dan ini sedangkan sebahagian yang mereka dakwa itu mereka boleh dapat report dengan jelas dengan detail daripada laman uh, sesawang lembaga zakat ataupun seumpamanya walaupun kita akui bahawa sebagai manusia mungkin ada kelemahan dan ada kekurangan tetapi yang telah dilakukan Rasanya sudah uh, kita kata yang terbaik setakat kemampuan manusia, pantauan daripada pihak itu dan juga pihak ini dan kita cukup maknanya yakin dengan apa yang dilakukan buat masa ini. Apapun, mungkin ayat ini sebagai refleks kepada kita tetap akan ada orang-orang uh, yang sebegini kalaulah Nabi SAW yang seadil-adil manusia pun menerima celaan sebagaimana yang Allah dedahkan sudah pastilah manusia yang lemah dan kerdil seperti kita walaupun kita sudah sedaya upaya pasti akan ada suara akan ada orang yang tidak puas hati dan seumpamanya bagi kita nasihat kita kepada pihak pengurusan supaya ikut garis panduan ikut SOP selagi mana ia dimesyuaratkan selagi mana ia ikut peraturan insya-Allah kita uh, akan selamat bukan saja di dunia dan insya Allah selamat pada hari akhirat. Kemudian kita juga faham daripada ayat ini bahawa Allah Ta'ala mensifatkan golongan ini yang mencela Nabi SAW bahawa redanya mereka kalau mereka setuju dengan Nabi, redalah ataupun mereka marah kepada Nabi SAW sebagaimana yang didedahkan sebenarnya redha mereka dan marahnya mereka bukan kerana agama tetapi redha mereka dan marah mereka adalah kerana kepentingan pribadi mereka sebab jelas Allah dedahkan kalau Allah dah dedahkan Allah maha mengetahui siapa lagi yang lebih tepat dan betul pendedahnya pendedahannya kalau bukan Al-Quran daripada Allah Subhanahu SWT maknanya mereka ini sebenarnya nak zakat mereka nak supaya mereka dapat habuan Diberikan daripada Nabi SAW Yang menyebabkan mereka berbunyi Komen celah Nabi kerana mereka tak dapat Tetapi adakah mereka layak Untuk dapat harta zakat yang seumpama itu Dan juga uh, Kalaulah uh, mereka betul-betul Golongan yang uh, memang sepatutnya dapat Sudah pasti Nabi bagi mereka Persoalannya adakah sesimpel itu Mereka layak untuk dapat Sebab nanti kita akan tengok Ayat selang selepas daripada itu ayat yang ke-60 rupa-rupanya Allah jelaskan golongan yang hanya layak mendapat agihan zakat bukannya semua orang tetapi ada lapan golongan sebelum daripada itu ayat yang ke-59 walau annahum <tartekan> radu ma ataahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutiinallahu min <tartekan> fadlihi wa rasuluhu inna ilallahi ragibun dan amatlah baik kalau mereka berpuas hati dengan apa yang diberikan oleh Allah dan Rasulnya kepada mereka Sambil mereka berkata Cukuplah Allah bagi kami Allah akan memberi kepada kami daripada limpah kurniaannya Demikian juga Rasulnya Sesungguhnya kami sentiasa berharap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala jadi ayat ini menceritakan tentang satu adab yang sangat besar nilai dan ertinya yang telah memberikan petunjuk kepada kita semua tuan-tuan dan puan-puan sekalian mengajar kepada kita semua mendidik kepada kita semua akan erti redha terhadap segala apa yang diberikan oleh Allah dan juga Rasulnya begitu juga bertawakal kepada Allah Subhanahu SWT Iaitulah perkataan waqalu hasbunallah cukuplah bagi kami Allah Subhanahu wa taala. Tonton sekalian ada satu kisah seorang lelaki daripada sahabat Nabi yang baru masuk Islam dalam peperangan Hunain kalau boleh kita kaitkan tentang perkara ini yang boleh memberikan pengajaran juga kepada kita tontonan puan-puan sekalian iaitu kisah Hakim Ibn Hizam Hakim Ibn Hizam ini datang kepada Nabi SAW minta supaya diberikan daripada harta rampasan perang. Lalu diberikan oleh Nabi kepada Hakim Ibn Hizam sejumlah daripada iaitulah binatang iaitu beberapa ekor unta. Tuan-tuan sekalian, kali pertama datang Nabi bagi beberapa ekor unta balik ke rumah. Jumpa lagi Nabi kali kedua, Nabi bagi beberapa ekor unta balik ke rumah kemudian pergi lagi kali ketiga berjumpa dengan Nabi SAW fasa'alahu fa'atah minta kepada Nabi kemudian diberikan Nabi bagi lagi kepada Hakim Ibn Hizam para ulama sejarah tuan-tuan sedian telah cuba mengira mungkin dalam riwayat yang pelbagai tiga kali pergi dan dapat itu jumlah unta yang Nabi telah berikan kepadanya hampir seratus ekor unta hampir seratus tuan-tuan sedian Bayangkan kalau seekor unta harganya kalau kita katalah RM5000 itu lembu korban kan. Kalau unta mungkin dengan kos kita import lagi mahal katalah 10000. Kalau hampir 100 ekor tuan-tuan sekalian dengan nilai sekarang itu pun kali keempat masih lagi hakim minta kepada Nabi SAW dan kali keempat Nabi tidak bagi tetapi Nabi berikan satu nasihat yang penting dan bagi saya nasihat ini juga sangat memberikan pengajaran kepada kita. Nabi kata wahai hakim inna hadzal mal hulwatun khadirah. Sesungguhnya harta itu sifatnya adalah manis dan juga dia khadirah ni kalau pokok warna hijau subur. Harta tu sesuatu yang semua manusia suka, semua manusia nak. Nabi pesan kepada hakim. Wahai hakim, Nabi pesan, Siapa yang mengambil satu harta dengan jalan cukup rasa qanaah tidak meminta-minta tetapi rasa cukup Allah akan berkati harta itu padanya dan siapa yang mendapat satu harta dengan jalan tamak rasa tak cukup nak lagi minta lagi nescaya lam yubarak lahu fih tidak akan diberkati Allah pada harta tersebut kemudian nabi menyebut di akhir hadis ini wal yadul ulia khairun min al yadis sufla dan tangan yang di atas yang memberi lebih baik daripada tangan yang di bawah iaitu tangan yang menerima. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian daripada hadis ini menjelaskan salah satunya adalah kita kena terima redha. Kita kena rasa cukup berpada dengan apa yang kita dapat daripada rezeki rezeki Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa kelebihannya? Kelebihannya dalam hadis tadi adalah harta kita akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita bertemu tuan-tuan sekalian -tuan, dengan orang yang tidak kaya tetapi bersyukur kepada Allah taala, Allah berikan dia kebahagiaan. Kita juga jumpa ada orang yang kaya, rajin berusaha mencari rezeki yang halal dan dia bersyukur, juga Allah berikan kebahagiaan. Kita jumpa sebaliknya, orang kaya yang tidak bersyukur, rasa tidak cukup, tidak bahagia begitu juga ada orang miskin yang juga tidak bersyukur sentiasa me mengeluh tidak bersyukur kepada Allah Taala juga tidak mendapat kebahagiaan jadi ceritanya bukan sedikit atau banyak ceritanya adalah bersyukur kepada Allah menerima nikmat Allah Taala dengan rasa konaah rasa cukup tidak rasa meminta-minta dan seterusnya jadi ini cukup penting kerana redha terhadap segala rezeki yang Allah Subhanahu wa taala itu cukup penting. Sebab itu ayat yang ke 59 ini sebenarnya ada empat level iaitu lah kita kata turutan yang pertama redha terhadap segala yang Allah bagi yang Rasulullah bagi yang kedua adalah tunjukkan kesan redha itu di lidah iaitu menyebut hasbunallah cukuplah bagi kami Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, level yang ketiga, kalau sekiranya tidak menyebut hasbunallah pun sebutlah sebagaimana ayat yang uh, ke-59 seterusnya sayutinallahu min fadlihi wa rasuluh. Nescaya Allah taala dan rasulnya pasti nanti akan berikan kelebihannya kepadaku. Maknanya ini suatu keyakinan dan yang keempat Berkatalah dan ucapkanlah Inna idallahi ragibun Iaitulah kita mengatakan bahawa Sesungguhnya kami kepada Allah adalah orang-orang yang berharap Ini cukup menarik ayat 59 Untuk kita reda terhadap segala pemberian Allah Ta'ala Seterusnya ayat yang ke-60 Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fil riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan minallah wallahu alimun hakim maksudnya sesungguhnya sedekah-sedekah zakat itu hanyalah untuk orang fakir dan orang miskin dan amil-amil yang mengurusnya dan orang muallaf yang dijinakkan hatinya dengan Islam dan untuk hamba-hamba yang hendak memerdekakan dirinya dan orang yang berhutang dan untuk dibelanjakan pada jalan Allah dan orang musafir yang keputusan dalam perjalanan ketetapan hukum yang demikian itu ialah sebagai satu ketetapan yang datangnya daripada Allah ingatlah Allah maha mengetahui lagi maha bijaksana tuan-tuan dan puan-puan selain yang dirahmati oleh Allah Ta'ala kalau kita kaitkan ayat ini dengan sebelumnya di mana orang-orang munafik kita katakan tadi yang meminta-minta daripada Nabi SAW nah ayat ini terus menceritakan bahawa mereka semua tidak ada kelayakan untuk mendapat harta daripada zakat kerana harta zakat itu khusus untuk lapan asnaf sebagaimana yang dinyatakan dalam ayat ini yang pertama adalah para fukorak kita kata fakir yang kedua adalah golongan yang miskin yang ketiga adalah para amil dalam konteks sekarang adalah mereka yang menguruskan kutipan dan agihan zakat kemudian muallaf yang keempat yang kelima adalah wafir riqab mereka yang ingin membebaskan hamba yang ingin membebaskan diri dan sekarang kita ada fatwa menghuraikan dan juga mendefinisikan maksud ar-riqab ini dalam konteks zaman sekarang di negara kita yang ke, yang seterusnya wal ghadimin orang-orang yang berhutang yang ketujuh wafi sabidillah di jalan Allah dan yang kelapan adalah orang musafir yang terputus bekalan kewangannya wabnis sabil apabila ayat ini menyebut faridatan minallah di awal ayat tuan-tuan baca kita semua baca innamas sadaqat perkataan sedekah jadi jangan kita terkeliru sedekah kat sini bukan sedekah yang biasa sedekah yang biasa kita sebut itu adalah sedekah sunat sekarang bila disebutkan fariidhatan minallah sedekah ini adalah sedekah wajib sedekah wajib itulah maksudnya zakat. Ada satu lagi sedekah yang disebut dalam hadis sebagai sadaqatin jariyah iaitu lah dalam konteks sekarang kita terus bagi tahu maksudnya adalah wakaf kerana sadaqatin jariyah sedekah yang pahalanya terus mengalir ini biasanya adalah merujuk kepada wakaf. Maka kita dapat kita dapat tahu bahawa yang dimaksudkan di sini adalah sedekah wajib iaitu lah zakat. Jadi zakat ini cukup kritikal, cukup sensitif ia daripada orang Islam dan ia diagihkan kepada orang Islam kecuali itu mungkin uh, tafsiran para ulama tentang muallafati qulubuhum tetapi ia khusus untuk lapan asnaf ini saja tidak boleh diberikan kepada selain daripada Kumpulan ini, bahkan ada lagi penghususan. Contohnya adalah kepada kalau sekiranya seseorang itu mungkin kita tengok miskin ataupun kita kata fakir, tetapi kalau dia adalah daripada keturunan Nabi SAW contohnya adalah daripada ahli baitin nabi sallallahu alaihi wasallam pun ada hadis yang mengatakan kami tidak menerima harta zakat. Jadi mereka juga tidak akan menerima harta zakat walaupun miskin, walaupun fakir kerana ada dalil yang mengkhususkan lagi. Begitu juga tidak boleh zakat ini diberikan kepada orang-orang yang di bawah tanggungan nafkah kita. Contohnya kita ada sejumlah harta tetapi anak kita miskin kita ini bisnes banyak duit kita pelaburan apa lagi simpanan kemudian keuntungan maka kita diwajibkan zakat dengan amount tertentu 2.5% daripadanya lalu kita pun tengok miskin anak saya ni kita pun bagi dia ini tidak dibenarkan kerana dia di bawah tanggungan nafkah kita begitu juga dengan isteri kita kita tidak boleh bayar zakat niat zakat pun zakat, niat nafkah pun nafkah, tidak boleh. Tetapi kalau bukan di bawah tanggungan nafkah kita boleh. Contohnya suami bukan di bawah tanggungan nafkah isteri. Contohnya anak saudara bukan di bawah tanggungan nafkah kita, dia ada mak bapaknya. Ini boleh. Tetapi cerita boleh tak boleh satu perkara. Konteks sekarang apabila ayat menyebut wal alaiha iaitu lah ada orang yang menjadi amil maka pemerintah Islam ditugaskan untuk melantik seorang ataupun satu entiti untuk mengutip zakat dan mengagihkannya bagi saya dalam konteks pada zaman sekarang daripada kita agihkan direct lebih utama kita membayar dan menyerahkan kepada amil yang mereka ini ada senarai nama mereka ini ada maknanya data yang lebih lengkap daripada kita bahkan agihannya nanti akan lebih tersasar kepada mereka yang memerlukan berbanding kalau kita agihkan sendiri bahkan bila dah ada fatwa yang menyebut bahawa e, mesti kita bayar zakat kepada pihak yang telah dilantik oleh ketua agama maka menjadi kewajipan kepada kita untuk membayar zakat kepada iaitu institusi yang telah dilantik oleh ketua agama dalam konteks sekarang adalah Lembaga Zakat Selangor di negeri Selangor begitu juga dengan negeri-negeri yang lain ada institusi yang tersendiri tuan-tuan dan puan-puan sekalian huraian tentang lapan kategori asnaf ini tuan-tuan boleh uh, rujuk uh, dalam tafsiran bezakan antara fakir dengan miskin apa pula huraian para ulama tentang ar-riqab dan saya yakin di peringkat pengurusan lembaga zakat Selangor sudah ada garis panduan tersendiri dan juga senarai yang uh, boleh diagihkan kepada golongan yang tertentu sebagai contoh bagi kumpulan ardiqab mereka yang nak kembali daripada ajaran yang menyeliweng golongan ardiqab bagi mereka yang sudah tersasar dalam kehidupan sosial Zakat boleh diagihkan kepada mereka dengan maksud bukan mereka dapat zakat tetapi ada orang yang menguruskan uh, proses uh, taubat mereka ada kumpulan yang akan menguruskan pemulihan mereka maka kos pemulihan dan taubat itu boleh menggunakan dana zakat itu yang kita maksudkan sebab kadang-kadang uh, ada sebahagian daripada kita yang salah faham oh duit zakat diberikan kepada uh, ajaran sesat duit zakat diberikan kepada mereka yang uh, nak bertaubat daripada masalah dan belenggu sosial bukan tetapi diserahkan dana itu kepada pihak yang menguruskan pemulihan begitu juga dengan proses taubat mereka itu yang dimaksudkan yang penting tuan-tuan uh, dan puan-puan sekalian daripada ayat ke-60 surah at-taubah ini menjelaskan khususnya golongan dan kategori yang kita sebut sebagai asnaf zakat ia tidak boleh diagihkan kepada selain daripada lapan asnaf ataupun kumpulan ini yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala wallahu alimun hakim dan Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana ayat yang ke-61 wa minhumul ladina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun qul udhunu khairul lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatul lil amanu minkum wal ladina yu'dhuna rasulallahi lahum adzabun alim maksudnya dan antara mereka yang munafik itu ada orang yang menyakiti nabi sambil mereka berkata bahawa dia Muhammad SAW itu orang yang suka mendengar dan percaya pada apa yang didengarnya katakanlah dia mendengar dan percaya apa yang baik bagi kamu dia beriman kepada Allah dan percaya kepada orang mukmin dan dia pula menjadi rahmat bagi orang yang beriman antara kamu orang yang menyakiti Rasulullah itu bagi mereka azab yang pedih tuan-tuan dan puan sekalian ayat ini menyentuh tentang Bagaimana kita sebutkan macam persendaan daripada orang-orang munafik terhadap Nabi saw. Mereka perli, mereka juga mempersendakan Nabi saw. Dan sebenarnya ini menyakiti Nabi saw. Allah menyebut bahawa perbuatan ini adalah yukzunan Nabi menyakiti Nabi SAW. Ceritanya macam mana tuan-tuan sedang? -tuan, kenapa Allah gunakan perkataan uzun? Perkataan uzun, kita kata telinga lah. Bila disebutkan telinga, maknanya sentiasa mendengar. Mereka kata Nabi ni baik. Tak apa kita cakap yang macam-macam, yang bukan-bukan kepada Nabi nanti kita pergi jumpa Nabi. ada lah, sebut dalam tafsir tuan-tuan Nanti kita pergi jumpa Nabi, kita bagi tahu Nabi ya Rasulullah Demi Allah kami tak sebut pun tu orang cakap je. Nescaya Nabi akan akur, Nabi akan kata ya. Nabi tak akan kata macam-macam kat kita. Itu memang antara sifat Nabi SAW yang maknanya tidak akan melakukan perkara yang bercanggah dengan syarak. Termasuk kalau mereka bersumpah atas nama Allah tetapi zahirnya mereka kata begitu, dah nak kata macam mana? Nabi akan mendengar. Nabi adalah seorang pendengar yang baik dalam bahasa sekarang ni tuan-tuan sekalian. -tuan -tuan. Sehingga kerana Nabi ini sifatnya mendengar, mengiakan, sehingga disifatkan dengan udhun, telinga. Dia sama macam uh, perisik tuan-tuan sedia. Perisik pengintip, dalam bahasa Arab dipanggil ainun. Ainun jasus kita kata, iaitu pengintip. Kerana apa? Kerana sentiasa perhatikan pergerakan orang, kemudian dihantar report. Akhir sekali, lekat perkataan ainun kepada mereka ini. Kali ini, oleh kerana Nabi ini sentiasa mendengar orang uh, dakwa macam-macam pun nabi tidak akan melatah nabi tidak akan marah kalau cakap yang tak elok pun bagi tahu nabi sebenarnya tak sengaja pun nabi akan akur okey akhirnya sifat itu diberikan oleh mereka udhun nabi itu pendengar yang baik nabi itu akan kesian kat kita dan juga seumpamanya tetapi tujuan kata-kata mereka itu adalah nak bagi tahu nabi ini tidak cerdik Nabi ini tak tahu apa-apa, inilah sebenarnya yang tidak betulnya. Sebab itu dijawab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qul udhunu khairin lakum." Katakanlah wahai Muhammad, ia ya, telinga mendengar tetapi hanya mendengar perkara yang baik sahaja. Kalau yang tak baik, kalau yang batil, kalau yang bercanggah dengan syarak pastilah akan diperbetulkan dan tidak akan diterima oleh Nabi SAW. Dah, mereka di belakang kutuk Nabi, di depan bagi tahu bukan kami, kan perkara baik, lalu Nabi terimalah perkara itu. sebab itu, maksud sebenar uzun bagi Nabi SAW adalah uzunu khairil lakum, telinga yang mendengar perkara-perkara yang baik sahaja. Orang-orang munafik ni tuan-tuan kalaulah apa yang mereka sebut, apa yang mereka ucapkan ke itu, mereka kata kepada orang lain, nesaya telondehlah semua perkara yang mereka sebutkan itu. Tapi Nabi Masya Allah. Kerana apa tuan-tuan Kerana ada riwayat yang menyebut, Nabi ini tidak akan maknanya mendedahkan orang munafik sebab ni nak menjaga maslahat yang lebih besar. Kalau orang munafik dihukum, kalau orang munafik dibunuh, Nasanya orang-orang musyrik akan ambil kesempatan lain mengatakan, tengok Muhammad Nabi saw. Kita kata Nabi lah Rasulullah. Tapi orang musyrik akan kata, tengok Muhammad dia bunuh sahabat-sahabatnya sendiri yang beriman, sedangkan mereka tak kenal. Itu munafik ataupun bukan munafik. Maknanya maslahat yang lebih besar dijaga oleh Nabi saw. Tetapi ada riwayat yang menyebut. Ada ketika orang-orang munafik bercakap dengan Nabi SAW, Nabi pun berkata kepada para sahabat yang lain, jangan dengar kata-kata mereka, sesungguhnya mereka itu adalah orang munafik. Ada juga riwayat. Jadi maknanya ada ketikanya Nabi dedahkan juga orang-orang munafik di hadapan para sahabat yang lain dan antara yang tahu senarai nama orang munafik adalah seorang sahabat Nabi Huzaifah Al-Yaman ini dipanggil sebagai Aminul Ummah kita kata macam setiusa lah usaha kepada Nabi SAW yang menyimpan senarai nama orang munafik dia tahu dia orang yang diberikan uh, maknanya rahsia uh, daripada Nabi SAW yang pentingnya azab Allah Ta'ala menunggu mereka yang menyakiti Nabi SAW iaitulah dengan perkataan dan firman Allah wa alladhina yu'dhuna rasulallahi lahum 'adzabun alim mereka yang menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mereka azab yang pedih kesimpulan daripada ayat 58 sehingga ayat yang ke-61 ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian bahawa orang-orang munafik ini suka untuk mendapat nikmat dunia suka untuk mendapat pemberian daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau tak dapat mereka akan komplain mereka akan viralkan mereka akan kata macam-macam dan mereka ini akan bagi alasan dan sanggup bersumpah atas nama Allah taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan ayat zakat iaitu ayat 60 maknanya harta zakat hanya akan diagihkan kepada golongan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan pentingnya untuk kita menjaga adab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.